pagi, Cikgu. Selamat pagi, murid-murid. Alam persekolahan. Sikam, sikam. Dengan mengajar kami, berkaukan yang sama hari guru untuk semua tenaga pengajar di Seri Mak Fira Semenyi. Saya nak ucapkan selamat hari guru. Selamat hari guru Seri Mak Fira. Hari guru kepada Mak Alimah Mak Fira. Selamat hari guru. Selamat hari guru. Selamat hari guru saya ucapkan kepada semua guru-guru di sekolah Rendah Islam Integrasi Mak Fira. Saya ingin ucapkan selamat hari guru buat guru-guru Seri Mak Fira. Terima kasih telah mendidik dan mengajar anak-anak kami di Seri Mafira. Saya nak ucapkan selamat hari guru kepada semua maklimah Seri Mafira Semenyih dan juga Bangi. Dan saya terima kasih sebab tolong didik anak saya. Semoga Allah berkati dan beri ganjaran yang sebaiknya untuk semua maklimah di Seri Mafira. Saya ucapkan selamat hari guru kepada guru-guru Seri Mafira. Terima kasih banyak-banyak kerana membimbing anak-anak kami. Dan semoga guru-guru semua, mualim dan mualimah semua bersemangat, lebih bersemangat untuk membimbing anak-anak kami di sini. Terima kasih. Selamat hari guru.